Tempat saya jemput yang berhormat pokok sana. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana memberikan saya peluang untuk membahaskan titah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agung Sultan Ibrahim bersempena sesi pembukaan penggal kelima Parlimen ke-15 pada Isnin yang lalu. Puan yang dipertua, Cara pribadi saya berpandangan titah baginda ini memberi isyarat yang jelas lagi nyata sekali lagi menzahirkan pandangan dan pendirian yang tajam terhadap isu-isu yang berlegar dalam negara ini daripada isu rasuah isu penyelewengan isu dasar pendidikan kebangsaan sehinggalah kepada isu 3R dan federalisme Isu-isu yang disentuh dalam titah baginda ini disinggung tanpa berselindung memberikan signal yang serius kepada kerajaan bahawa tiada ruang untuk bermain politik lagi. Segalanya mesti dituntaskan dengan telus dan terbuka. Sudahlah harapan rakyat banyak yang belum ditunaikan walaupun sudah dijanjikan. Jangan pula harapan tuanku Melalui titah di Dewan Yang Mulia ini juga tidak ditunaikan. Puan yang dipertua, kita merasa amat duka cita dan sangat terkilan dengan pendedahan demi pendedahan yang dibuat melibatkan kes rasuah dan penyelewengan pegawai berpangkat tinggi dalam ATM ketika ini. Malah ketika kes-kes penyelewengan ini didedahkan sejak tahun lalu, dan penangkapan dibuat melibatkan pegawai tinggi dan kanan ATM, kes melibatkan moral segelintir anggota juga turut terdedah sama. Saya mengharapkan agar siasatan dan pendawaan terhadap kes ini dilakukan secara telus dan terbuka. Tidak harus ada campur tangan terhadap kes, kes ini sehingga selesai. Mereka diadili dan dihadapkan di mahkamah. Kerajaan juga bertanggungjawab memastikan kes-kes ini dapat diselesaikan secara telus dan saya juga ingin menyokong dan mengulangi pendirian yang dinyatakan dalam titah yang dipertuan agung bahawa golongan perasuah adalah pengkhianat kepada negara malah sangat ditegah dengan keras oleh agama pasca PRU Dewan Undangan Negeri Sabah tempo hari rakyat seluruhnya masih tenanti nanti dengan tindakan lanjut terhadap beberapa pimpinan kerajaan negeri Sabah. Susulan tindak susulan pendedahan kes rasuah skandal pelombongan mineral di Sabah yang didedahkan di media sosial oleh seorang yang bernama Albert T sejak tahun sejak satu ataupun dua tahun yang lalu. Mengapa kes rasuah berperfai tinggi yang melibatkan beberapa pimpinan politik negeri Sabah ini tidak diangkat secara serius? Inilah yang sudah dibangkitkan oleh YB Beluran pada pagi tadi. Video-video yang mendedahkan rasuah berkenaan melibatkan sekurang-kurangnya 500 ribu suapan kepada beberapa pihak berkepentingan. Ini juga persoalan yang harus dijawab oleh kerajaan yang ada pada hari ini Adakah kes-kes begini akan menjadi satu umpan kepada kerajaan di peringkat persekutuan supaya mereka dapat kekal bersama kerajaan? Saya membangkitkan persoalan ini kerana ia juga isu rasuah yang disentuh oleh titah yang dipertuan agung sendiri. Puan dipertua... Kita juga merasa bimbang dengan perkembangan aktiviti LGBTQ song sang yang semakin berani menzahirkan diri mereka. Malah sampai ke tahap menjadikan gerakan song sang ini sebagai suatu normal baru dalam negara. Kalau kita lihat perkembangan kebelakangan ini, golongan LGBTQ ini semakin berani. Berani mendedahkan diri mereka. Tidak lagi berselindung di sebalik tabir. Tidak lagi malu untuk mengaku mereka adalah sebahagian daripada kelompok yang songsang itu. Tidak lagi takut mahu ke depan menyatakan hak mereka yang menyalahi fitnah dan merosakkan. Ini adalah penyakit. Penyakit yang sedang membarah dalam masyarakat. Fakta yang menunjukkan perkembangan golongan MSM termasuklah biseksual adalah suatu yang membimbangkan. Kita tidak boleh sekadar memangku tangan dan melihat kebejatan moral ini terus merebak tanpa sekatan dibuat dengan serius. Tuan ini petua, kita juga tidak mendapat sebarang maklum jelas. Maklum balas yang jelas apabila tangkapan terhadap 201 pengunjung lelaki di sauna yang berlaku tempoh hari tidak dapat didakwa atas perbuatan mereka. Apa yang wajar dilakukan dari sudut perundangan bagi memastikan elemen cegah rintang terhadap cegah rintang dapat berfungsi mencegah rakyat daripada aktiviti tidak bermoral ini. Mengapa tidak ada agensi daripada kerajaan untuk memperbetulkan keadaan yang berlaku? Selepas polis dikatakan tidak dapat menghukum pesalah dalam kes ini. Suatu yang amat menghairankan. Jika polis melakukan intipan dan siasatan. Mungkin mengambil tempoh berbulan-bulan. Dan serbuan yang berjaya dilaksanakan. Namun akhirnya tiada pendakwaan boleh dibuat terhadap mereka. Kita mahu penjelasan terperinci daripada kerajaan dalam hal ini dan apa tindakan susulan yang wajar. Persoalan mengapa kelihatan taring perundangan terlalu lemah, terlalu tumpul berhadapan dengan kelompok ini. Puan Petua, Kedah adalah negeri jelapang padi. Oleh demikian, apa jua yang menimpa para pesawah hari ini adalah sebahagian daripada perjuangan kami, ahli-ahli parlimen dari negeri ini. Saya berpandangan kita harus akui bahawa sudah sampai masanya untuk penambahbaikan kelompangan yang ada dalam Akta Kawalan Padi dan Beras 1994 serta melaksanakan penyelarasan dan penambahbaikan sistem subsidi dan input pertanian. Isu-isu yang melibatkan industri padi dan beras negara Termasuklah yang sedang menimpa para pesawah harus digembeling dan diambil perhatian yang serius oleh kementerian kerana ia termasuk dalam salah satu aspek keselamatan makanan negara. Hari ini para petani mengeluh berkaitan dengan kadar potongan hasil padi mencanak naik. Sebelum ini Beberapa tempat yang lain kos pemotongan pemutuan ini mencecah sehingga 27%. Dan ada lebih tinggi sehingga 38%. Dan semalam sewaktu himpunan petani di hadapan parlimen ini ada yang mendedahkan bahawa mereka menghadapi potongan sehingga 65%. Bayangkan 65% hanya berbaki kepada Pak Tani hanya 35%. Saya mendapat makluman bahawa ketika harga lantai sekitar 1250 per tan metrik, harga potongan pemutuan sekitar 17-18% sahaja. Kemudian ketika harga lantai sekitar 1300 per tan metrik, harga potongan pemutuan ini naik kepada minima 20%. Tapi sekarang dilihat seolah-olah potongan ini tidak terkawal. Jadi persoalan siapakah yang bertanggungjawab untuk memastikan pak-pak tani ini tidak menanggung kerugian yang besar. Sebab tu kita saksikan ada di kalangan pak tani yang selepas padi dimasukkan ke lori. Dia sendiri menyatakan bahawa di mana saya hendak jual padi ini. Padi yang berkualiti. Tapi sekiranya diserah saja kepada pihak kilang. Maka potongannya tidak terkawal dan akan merugikan. Kali ini harga minimum ini naik sekali lagi kepada lebih daripada puluhan peratus. Kalau tadi kita sebut 24, 38 sampai kepada 65 selepas peningkatan harga lantai kepada 1500 per tan metrik persoalannya apa langkah intervensi segera yang boleh dilakukan untuk mengatasi perkara ini memandangkan para pesawah sangat terkesan dengan pelbagai kos penanaman padi penanaman yang lain seperti benih baja racun dan sebagainya apakah penjelasan dan rancangan kementerian dalam menangani isu sebegini. Ini belum lagi termasuk isu perbekalan benih padi yang sampai lambat serta isu subsidi dan bantuan. Adakah janji pada Jun 2024 untuk memberikan untuk pemberian bantuan insentif pembajakan dan penuaian sebanyak 210 ringgit per hektar bagi setiap musim telah ditunaikan oleh kementerian dengan sebaiknya? kesemua ini masih tinggal tanda tanya. Saya mengharapkan agar Kementerian dapat memberikan penjelasan yang dapat melegakan para pesawah. Puan Yang Di-Pertua, perkara terakhir yang ingin saya sentuh mengenai perkembangan pembinaan bangunan letak kenderaan bertingkat Hospital Sultanah Bahia. Semua maklum, kalau sebelah pagi terutamanya pada waktu-waktu puncak begini, kenderaan kita akan dapati penuh di sekitar hospital dan penuh di jalan raya. Jadi persoalan saya berapa peratus kemajuan projek setakat ini dan persoalan juga bilakah jangka masa ia dapat disiapkan dan dibuka kepada pengunjung hospital untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pokok Sena. Saya jumpa.